Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nu'man Hani bin Jamal. InsyaAllah kali ini saya nak berkongsi tentang malam 1000 bulan. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Qadar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ila akhir surah. Surah itu menceritakan tentang malam Lailatul Qadar, yang dimana semua menjadi tumpuan umat Islam untuk mengejar malam tersebut. Apakah itu Lailatul Qadar? Jadi Lailah itu adalah malam, Al-Qadar itu adalah kemuliaan. Sebab apa Lailatul Qadar ni sangat mulia? Kan? Sebab ada kelebihan-kelebihan yang ada pada malam tersebut. Seperti yang disebut dalam surah Al-Qadar, khairum min alfi syahr. Jadi malam Lailatul Qadar ini lebih baik daripada 1000 bulan. Maksud 1000 bulan ni, saya boleh katakan beginilah. Kalau kita, kan ada hadis kan menceritakan bahawa Nabi SAW sabda mafhumnya, aku tidak katakan alif lam mim. Alif itu satu huruf, lam itu alif itu satu pahala, lam itu satu pahala dan mim itu satu pahala. Tetapi alif itu 10 pahala, lam itu 10 pahala dan mim itu 10 pahala. Jadi 30 pahala di situ. Ini adalah ibadah yang kalau kita lakukan di luar Ramadan. Kalau kita lakukan di dalam Ramadan, pahalanya pasti lebih kali ganda, lebih banyaknya. Tetapi kalau kita lakukan pada Lailatul Qadar, bayangkan kita baca alif lam mim, saya bagi contoh lah, 30 pahala. Kita baca alif lam mim tu berapa saat? 3 saat. Okeylah, 3 saat kali dengan 60 minit. Kemudian kali dengan seminggu, kali dengan sebulan, kali dengan setahun, kemudian kali dengan 1000 bulan dan sebagainya. Pasti jumlahnya berkali-kali ganda banyaknya. Itulah yang dimaksudkan dengan 1000 bulan. Dan kalau kita bersedekah RM1, sama seperti kita bersedekah lebih daripada itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah malam yang sangat-sangat dinanti-nantikan oleh orang-orang yang soleh. Sebab orang-orang yang soleh ni, dia tidak hanya ingin lepas daripada azab api neraka dan masuk syurga, tak kisah tingkatan yang keberapa. Orang-orang yang soleh, kalau boleh dia nak duduk satu level dengan Nabi SAW, dengan orang-orang yang soleh, dengan orang-orang yang syahid di syurga yang pertama. Nak dapat syurga yang pertama ni pasti bukan mudah, memerlukan amal dan kerja keras yang banyak. Jadi untuk umat Muhammad, Allah hadiahkan Lailatul Qadar, cara untuk kita upgrade terus kita punya pahala kita dengan kali-kali ganda. Yang keduanya, kata Imam Al-Qurtubi, di mana pada Lailatul Qadar ni malaikat dan Jibril turun ke bumi dan mengaminkan doa-doa kita, mendoakan kita dan sebagainya. Jadi pada malam Lailatul Qadar kita kena bertungkus lumus untuk berdoa dan beribadah. Dan dia tidak ada spesifik, kan? Mungkin dia jatuh pada hari yang pertama Ramadan ataupun hari yang ketiga dan sebagainya. Walau bagaimanapun ada hadis-hadis yang menceritakan kemungkinan dan kebarangkalian besar Lailatul Qadar itu jatuh pada 10 hari yang terakhir. Sebab itu Nabi SAW dalam 10 hari terakhir ni memang bertungkus lumus beribadah, beriktikaf dan sebagainya. Saya nak kongsikan 3 tips mudah macam mana kita nak dapatkan Lailatul Qadar. Maksud saya kata dapatkan tu, dapatkan pahala yang sebanyaknya. Okey, yang biasa kita dengar mungkin kena baca Al-Quran dan sebagainya. Saya nak kongsikan 3 S. Iaitu yang pertama, simpan. Nak kena simpan apa? Kita kena simpan benda-benda yang lara ke tepi dahulu. Nanti lepas raya mungkin boleh nak buka balik handphone dan sebagainya. Bukanlah maksud saya tinggal terus handphone, tetapi kita simpan sekejap. Kalau kita pergi iktikaf tu, fokus Al-Quran dan sebagainya. Dan yang kedua, soleh. Maksudnya pada 10 hari terakhir ni, kita bergaullah dengan orang-orang yang soleh. Sebab mereka ini boleh mempengaruhi kita. Kalau kita bergaul dengan orang-orang yang malas, orang-orang yang suka buat maksiat, jadi susah untuk kita nak bertungkus lumus dalam ibadah. Dan yang ketiga, selami makna ibadah. S yang ketiga. Iaitu bila kita nak iktikaf ataupun kita nak baca Quran, jangan hanya baca untuk kita nak cepat khatam ataupun kita nak habiskan juzuk dan sebagainya, kemudian kita langgar tajwid dan sebagainya.
tetapi pahala itu bukan hanya dikira pada jumlah kuantiti, tetapi ia juga dikira pada kualiti. Kalau kita solat, mungkin kita solat berjemaah 27 kali ganda pahalanya, tetapi khusyuk itu satu ganjaran yang berbeza. Jadi kita solat tu, lagi khusyuk kita, lagi besar pahala kita insya-Allah. Kita baca Quran, lagi menghayat, lagi khusyuk, lagi iman, lagi besar pahalanya insya-Allah. Jadi maka lagi besarlah Lailatul Qadar kita punya ganjaran. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Di akhir Ramadan ni kita pulun diri kita untuk dapatkan sebanyak mungkin ibadah dan pahala insya-Allah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.